Selamat pagi, selamat petang dan selamat malam kepada semua rakan setia channel Warizwan. Bersama saya Wafi 17. Wow. Espada carburetor di situ. Saya buat sedikit review tentang carburetor di depan saya ni. Tuan-tuan dan perempuan yang mana memuji saya, terima kasih. Ada di antara kita, okey, ada di antara penonton setia channel Warizwan ni memberikan komen positif kepada saya. Ada di antara mereka mengomen kepada saya, saya suka cara YouTube ni berkata-kata seperti menggunakan bahasa baku, menggunakan tuan-tuan dan perempuan. Terima kasih. Okey, kita ni sama rambut sama hitam tetapi hati lainan. Okey, saya ada cara saya, orang lain ada cara orang lain. Okey, itulah unik manusia. Tidak semua sama. Kalau semua sama, tak best lah kan. Okey, kita kembali ke okey. Kita punya asal lah. Kita kembali ke kita punya asal lah. Ingin review carburetor ni. Bukan ceramah. Okey. Saya akan buat video ceramah. Okey. Kepada tuan-tuan dan perempuan. Tuan-tuan dan perempuan yang mana ingin mengenali saya, okey, bagaimanakah rupa saya, okey, tuan-tuan dan perempuan boleh tengok ceramah saya nanti. Bukan ceramah yang ada tajuk spesifik lah, saya just buat ceramah tentang yang barang-barang racing. Okey, barang-barang racing lah. Okey, tuan-tuan dan perempuan, okey, saya dah buka sebenarnya, saya dah tengok dulu. Okey, untuk tuan-tuan dan perempuan, ini ialah carburetor Espada 28mm NSR yang sudah dimodifikan daripada Espada sendiri. Tuan-tuan dan perempuan, huyo, kita dapat sekali dengan free gift di sini ya. Hebat tak hebat? Mari kita buka. Apakah yang ada? Apakah easter egg yang ada di dalam carburetor Espada ni? Huyo! Oh, sabar. Saya pun berasa sangat teruja kerana ini kali kedua saya buka carburetor dan saya lihat carburetor ni. Pada kali pertama tadi dan kali kedua di sini lah. Sebenarnya sudah banyak kali tetapi ini model yang paling terbaru. Saya pun tak pasti. Okey. Kenapa saya terlampau teruja? Tapi saya akan jelaskan kejap lagi. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan perempuan, jeng-jeng. Padu bosku. Fuyo. Tuan-tuan dan perempuan, sebenarnya di sini pun saya sudah lihat perbezaan. Okey. Nampak tak ada cop kehin? Sebenarnya cara untuk membezakan carburetor ni dengan carburetor NSR yang lain. Carburetor Espada ni apakah spesialnya di sini ada tulis Espada. Di mana kita tidak boleh padam eh. Ini memang tembak laser. Ini memang tembak laser bukan stiker dan sebagainya. Okey. Espada memang sangat sangat menjaga brandnya supaya ia tidak digunakan, diletakkan ke dalam packaging brand yang lain. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, ini ialah carburetor NSR 28mm di mana kita boleh lihat di sini pun sudah ada perbezaannya, bibir yang lebih nipis. Okey, carburetor ni bersaiz 28mm dan sangat cantik tuan-tuan dan puan-puan. Okey, tuan-tuan dan puan-puan. Sebenarnya kita didatangkan satu cap di sini. Cap carburetor. Saya pun tak pasti kenapa ditulis Y15ZR sedangkan Y15ZR mungkin untuk motosikal FI. Saya pun tak pasti. Okey, kenapa ditulis Y15ZR? Mungkin itu kesalahan daripada ni kot. Espada. Saya tak kisah. Tapi saya boleh tunjuk demonstrasi kepada tuan-tuan dan puan-puan. Nampak tak? Okey. Carburetor ni memang datang satu set lah. Semua komponen ada. Kalau tiada komponen ni, mampus tuan-tuan dan perempuan ingin mencari pula dekat kedai. Okey, mari kita lihat. Jika kita pasangkan cap ni, apakah perbezaannya? Pastikan tuan-tuan dan perempuan tengok di cap tu. Jangan lupa pasang getah ni tau. Sebab kalau tuan-tuan dan perempuan tidak pasang getah ni, ia akan berlaku kebocoran. Itu yang kita tak mahu. Sebab itulah dia letakkan cap di situ. Untuk mengelakkan minyak. Okey, minyak terkeluar. Okey. Tuan-tuan dan perempuan boleh pasang seperti ini. Tak ada masalah. Sangat cantik.
Okey. Dan kita ada di sini. Nampak tak? Tuan-tuan dan perempuan boleh pasang ni ke dalam ni. Okey. Jika tuan-tuan dan perempuan ingin melihat dengan lebih cantik lah. Ini sebenarnya spare part. Kalau hilang, tuan-tuan dan perempuan dapat satu spare. Okey, tuan-tuan dan perempuan. Untuk mengetahui tuan-tuan dan perempuan, Espada okey ke bos berbanding dengan API tu? Okey, tuan-tuan dan perempuan. Sebenarnya, untuk pengetahuan tuan-tuan dan perempuan, barangan original mesti okey. Tetapi kita mungkin ada masalah. Mungkin 1 dalam 10, 1 dalam 20 akan berlaku satu tu kerosakan. Tetapi Espada ni sebenarnya bukan dalam lingkungan tu. Kerana customer saya yang membeli model sebelum ni. Sebenarnya ini ialah model terbaru daripada Espada. Model sebelum ni tiada cap seperti ni. Tiada cap free seperti ni. Dan bentuknya pun tak macam ni. Okey, ini ialah model terbaru daripada Espada. Espada dah upgrade ya. NSR 150. Nampak? Okey. Jadi sebelum-sebelum ni customer saya yang memakai brand Espada, tiada pun sebenarnya. Tiada pun yang set gila dan sebagainya. Tiada yang macam dapat dalam 3 bulan tu terus kong, terus jadi gila, tiada pun. Sebenarnya ia bergantung kepada setting magic pada gadget tuan-tuan dan perempuan juga. Untuk pasang dan sesuaikan dengan spek motosikal tuan-tuan dan perempuan tu. Kalau tak ngam sebenarnya memang tak okey. Okey? Tuan-tuan dan perempuan kena take note tentang ni. Okey, dan mungkin carburetor Enesa ni memanglah kan lokal. Tetapi sekurang-kurangnya ia datang daripada brand Espada. Bukan seperti brand Honda di mana ada cop Honda tetapi still dipanggil lokal walaupun made in Thailand. Tuan-tuan dan perempuan mesti akan tiba satu keraguan di dalam hati. Kenapa ada cop Honda, ada nombor kod tetapi dipanggil sebagai lokal? Sudah semestinya itu bukan datang daripada Honda, sebab kalau datang daripada Honda, mestilah carburetor tu original. Jadi mungkin carburetor itu dibuat daripada pengilang yang kita tidak tahu di mana pun. Tidak semesti macam carburetor Espada, carburetor Satco NS150, carburetor Malay Bengkel MB NS150. Semua tu datang daripada pengilang yang memang kita well known, kita tahu di Malaysia. Yang tu lebih bagus kalau kita beli carburetor daripada situ sebenarnya. Berbanding NS150 Honda yang jauh lebih murah, material yang lebih biasa. Macam ni. Ini sebenarnya kali pertama saya unboxing, kali kedua lah. Model yang ada screen yang cap dan ditulis Magnum ZR. Saya pun tak pasti kenapa. Okay. Sebelum ni memang NSR150 dan memang datang screen dengan cap macam ni. Tetapi kali ni dia datangkan screen dengan penampilan standard. Bersama satu cap lagi. Okay. Tapi tak ada masalah pun. Cuma perbezaan di sini sikit. Pada dulunya bibir NSR ni tak besar macam ni pun. Pada dulunya lah. Tetapi kali ni Espada dah buat satu upgrade pada NSR-nya dengan bibir yang lebih besar. Okey, saya akan pergi ambil pembaris untuk saya tunjukkan apakah saiz bibir belakang ni. Okey, tuan-tuan dan perempuan, harap dapat tunggu sebentar. Okey, tuan-tuan dan perempuan, sekarang saya sudah dapat pembaris saya dan kita lihat apakah saiz di belakang. Okey, tuan-tuan dan perempuan, saiz bibir belakang ni ialah 31. Ya, tuan-tuan dan perempuan, 31. Pelik juga ya. Dan kita tengok di dalam ni. Sebenarnya kalau ukuran dalam ni, kita boleh tengok di dalam lingkungan 28mm sahaja. Tapi di luar ni 31. Okey, ini satu improvement sebenarnya. Dan setakat ni saya masih tiada review lagi daripada customer saya untuk pakai carburetor ni. Okey, kata tuan-tuan dan perempuan, perasan macam saya ada tunjuk dalam video saya sebelum ni, ini 1150 pada API ataupun memang original. Bibirnya tidak senipis ni tau. Sekarang ni Espada dah buat satu improvement. Mungkin lebih besar ni lebih banyak performance. Walau bagaimanapun, sudah menjadi milik orang carburetor ni. Dan saya akan update kepada tuan-tuan dan perempuan apakah carburetor ni memberi impak positif seperti model lamanya ataupun mungkin lebih besar ya belakang ni. Okey, tuan-tuan dan perempuan, kepada yang berminat carburetor ni, tidak mahal pun. Okey, tuan-tuan dan perempuan jangan ingat saya jual mahal. Okey, sebab saya pun direct daripada supplier Espada. Yang penting original. Untuk kata tuan-tuan dan perempuan, pengilang asal
sebenarnya Espada ini datang daripada Chin Soon. Okey, diedarkan Chin Soon Autopart Sdn Bhd. Okey. Ha. Area Penang je sebenarnya. Okey. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, kepada yang berminat boleh terus WhatsApp saya di talian 013-262-1635 dan 018-404-5323. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, jangan lupa tekan butang share dan tunjukkan kepada rakan tuan-tuan dan puan-puan yang mana berminat untuk mencari kabeliti NS150 ataupun masih ragu-ragu ingin membeli model apa daripada Satku atau MB atau Espada atau daripada brand-brand lain, API. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, boleh lihat video ni dulu, tengok comparison, okey, berbanding kabeliti lain dan Espada yang terbaru ni. Wow, tuan-tuan dan puan-puan, kita letak plastik pula. Kita dah buka semula. Masukkan ke dalam plastik Espada semula. Okey, pergi ke Shopee saya. Kalau nak tengok barang yang lain lah, pergi ke Shopee saya. Dengan cara pergi ke Shopee, aplikasi Shopee tu tuan-tuan perempuan, sesahaja OneFida 17 dekat-dekat lah, WANFIRDAUS 17. Kemudian akan ada satu muka saya tu, tekan dan tengoklah barang-barang yang lain yang saya jual dalam Shopee. Okey, kita jumpa lagi di lain video. Jangan lupa subscribe tuan-tuan dan puan-puan. Sekian, terima kasih.